Selamat pagi Singapura. Anda bersama Radio Singapura dalam ruang berita pada pagi ini. Saya Aisyah. Berikut berita terkini dari seluruh pulau. Hamilan Bagi saya. terhadap pendidikan tetap Ya. dulu. Pada hari ini, beberapa buah sekolah baru telah dibuka di kawasan pinggiran bandar memastikan peluang pendidikan untuk kanak-kanak yang tinggal di Saya dah makan dah. terpencil. Makan dulu, Bang. Pendidikan telah mengumumkan rancangan untuk meningkatkan standar Hmm. pelajaran dan melatih lebih Sedap ni, sayang. pendidik bertujuan untuk memperbaiki sistem pendidikan secara keseluruhan. Siasatan diteruskan Sayang. terhadap kejadian rusuhan bas Tak payahlah gosok baju tu dah. Yelah, Bang. Takkanlah Ina nak bagi Abang pergi kerja nampak selekeh. Nanti orang semua cakap apa? Isteri Abang ni malas. Taklah. Yang Abang tak tukar-tukar baju ni, kenapa? Tak, sebab abang tak nak baju tu kotor. Jadi abang fikir nak pakai di balai aja. Ya, gitu. Sayang. Sudah. Sayang ni kan, tetap masih nak jaga penampilan abang. Walaupun abang tahu sebenarnya saya tak suka dengan kerja lama abang tu. Sebab itulah abang sayang sangat dekat sayang. Apa maksud Abang kerja lama? Kalau Abang sangkakan yang Ina tak suka dengan kerja lama Abang dah lama dah Ina bernamai dengan takdir. Abang dah fikir masa-masa. Abang dah fikir ini adalah keputusan yang terbaik untuk kita, untuk anak kita ni. Abang tak nak lagi saya risau kalau abang dekat luar sana nanti. Ina tak tahu nak cakap apa, Bang. Ina tak sangka yang Abang akan buat macam ni. Sayang, tak payah nak cakap apa-apa. Abang sekarang ni nak saya gembira je. Tak payahlah gosok dah. Aku dengar kau dengan Umar dipecat jadi polis. Pecat? Abang, tadi Abang kata Abang yang berhenti kerja. Sayang, tak ada beza apa pun kan. Abang berhenti ke, abang dipecat ke, tetap sama je. Tak ada beza. Kan ayah kan? Ada bezanya, Bang. Besar bezanya. Ada orang nak ambil selepas ni. Kena nama kau dah tercemar. Abang, Sayang, abang tak faham dah sekarang ni. Sebelum ni sayang nak abang berhenti kerja. Sekarang ni abang dah berhenti kerja, sayang bising pula. Apa ni? Ina nak Abang mulakan hidup baru. Cari tempat kerja baru. Tempat yang bagus, tempat yang selamat, Bang. Sekarang ni ayah, Ina jangan risau. Abang dah dapat kerja baru dah. Mana? Kedai gunting rambut. Abang pandai ke gunting rambut? Ina tak penting. Yang penting sekarang ni abang dah ada kerja. Sudahlah, abang nak pergi kerja. Abang dah lambat. Abang nak pergi gunting rambut orang. Ini semua rancangan Umar kan? Abang pergi dulu. Abang. Kita belum habis cakap, Bang. Kita sambung bila Abang balik nanti. Kalau dia pulang, Ayah. Kedai gunting rambut. Kedai itu tempat keperluan. Ada beberapa tempat yang dianggap keramat. Tak boleh kacau. Macam kedai gunting rambut Murung. Lagi satu Tropicana. Tapi Tropicana tu lain sikit. Dia untuk urusan wang dan politik. Kobra dibunuh di kedai Murung. Saya tak rasa tempat itu selamatkan. Lebih-lebih lagi bagi Snakes. Sebenarnya aku tak rasa Bu terlibat. Bukankah dia suspek utama kau? Perang untuk rebut kawasan antara Cobra dan Bull tak bagus untuk bisnes. Aku ada dengar yang mereka ada perancangan untuk hentikan perbalahan dan bekerjasama. Itu kabar angin. Tapi mungkin memang dalam perbincangan, dua-dua geng ni dah banyak hilang anggota. Mereka dah tak boleh tahan lagi. Jadi kau rasa ada orang luar yang bertanggungjawab? Sengaja nak buat kacau? Muru nampak muka pembunuh tu. Dan aku yakin dia mesti akan datang balik dekat kedai Muru. Sebab tu aku cakap, kedai tu paling sesuai untuk kita kendalikan operasi. Kau tabirkan kedai gunting rambut. Atau lebih tepat lagi macam menjolok sarang tebuan.
Aku perlukan bantuan. Pasukan kecil dan beberapa peralatan. Kan sepatutnya kau dengan Yusuf saja. Aku perlukan disikat. Tapi sekarang ini tak jadikan. Biarlah flying squad yang uruskan situasi dekat luar sana. Kita siasat dari dalam. Macam squad gerhana. Aku suka nama itu. Kalau gitu, lain kali kita tak boleh berjumpa macam ni. Aku takkan macam mana lagi, Pak. The government will pay swiftly if you make this straightforward. Do I look like I need the money? Why then? Kidnapping a civil servant is a grievous crime. Or are my plans to crack down on your secret societies forcing you to act? First, you assume that my motive is money. Then you assume that I'm like all those other triads. You are wrong on both counts, Johnson. Though I must say, taking you out of the system has its rewards. They will find you. They will never find me. And they won't find you. It's a plan. Months in the making. What do you want? I crave information. What kind of information? Two kinds. The first is your plans on the flying squad. And the second? That will come in time. If you speak openly on the first. I'm not going to give you anything. Steve, bravery in the face of fire. I love your English bravado. But it will all come apart once I'm done with you. Torturing me will get you nowhere. You know more about torture than I do. I'm just going to send a little message that you are alive and well. Yusuf, tengok ke tak? Budak aku dah tengok banyak kali tau. Banyak kali. Aku dah tahu dah. Boleh. Terima kasih. Terima kasih. Wah. Murung. Tolong bagi aku buat sekali je. Tolonglah. Aku dah bosan lah duduk kat situ tengok kau potong rambut. Bagilah peluang aku pula. Nak belajar seni gunting rambut perlukan masa.
Mesti sabar. Mesti berminat. Sekarang ni aku tak ada masa dan aku tak kisah pun. Aku nak potong rambut dia. Pelanggan aku kisah. Nanti nama aku pula tercemar. Kedai ini segalanya buat aku. Bro, je aku faham sekarang ni. Tapi kau tak payah risaulah. Takkan ada orang pun bagi aku potong rambut dia. Saya gunting rambut saya. என் முடி தான் சீக்கிரமா வளர்ந்துடும்னு உங்களுக்கு தான் தெரியுமேப்பா. அவரை வெட்ட விடுங்களேன். Hey. Baiklah. Kau gunting rambut Nanda. Hah? Betul? Anda fikirkan apa? Mestilah abang kan pelindung kami dari orang jahat. Sebab tu Nanda percaya pada abang. Abang janji abang akan potong rambut Nanda. Handsome macam abang. Aku lakukan ini demi keselamatan anak aku. Nanda yakin kakak boleh lindungi kita. Ambil senjata. Bila saya arahkan, tembak 3 pusingan dan berhenti. Lihat kesannya. Acukan senjata. Tunggu arahan saya. Tembak lagi 3 pusingan. Acukan senjatamu. Tembak! Acukan sasaran. Buat lagi yang terbaik. Siapa tembak tu? Tembak saya. Kadir Abdullah. Kamu lagi. Kamu tak faham bahasa ke? Tak faham arahan? Atau kau ni kes tak pakai saman? Sarjan, saya tak perlu alih sasaran saya. Besar kepala kau, Kadet. Mungkin kau ingat kau boleh tembak dengan bagus. Tapi pada aku, kau tak layak untuk jadi konstebel. Pusat 50 kali. Baik, Sarjan. Kamu semua, acukan senjata. Tembak! Adam. Ya. Bagus kau menembak. Keputusan pelajaran kau pun boleh tahan. Agak bijak. Cuma dekat sini ada tulis yang kau ni ada masalah sikit. Suka berlagak, tak nak dengar arahan. Padahal kau ni tengah berlatih untuk jadi constable kan? Kau ni siapa kan? Macam mana kau dapat file aku? Jangan takut. Aku tak akan suruh kau buat push-ups. Kau pasti polis. Kau ada masa? Aku nak belanja kau kopi. Jangan risau.
buang masa kau. Risikan. Risik kumpulan haram sebenarnya. Tapi dari luar. Dari tepi jalan. Bukan dari sumber pemberi maklumat atau intel. Aku rasa kau sesuai untuk kerja ni. Macam mana dengan akademi? Aku masih ada peperiksaan tau. Kau anggap aja kerja ni sebahagian dari latihan kau. Kau lulus, kita boleh uruskan peperiksaan kau. Apa ganjarannya? Kita berdepan dengan seorang pembunuh yang tak akan agak-agak untuk hapuskan kau. Ini cincin Major Johnson. Kita tunggu panggilan. Chen, taruh ais. Abang dah cakap dah, memang cantik. Abang memang berbakat. Buru! Buru! Kau tengok ni, Buru! Bakat kan? Sama kan? Memang berbakat. Mama. Kau tengok ni, kau tengok ni. Kau tengok! Tu, ni. Sama kan? Sekejap. Mana? Tu? Tu! Dengan ni? Iyalah, Mak. So, aku rasa kan, kau cuci rambut je lah lagi bagus. Ha? Kesian aku tengok. Kau siapa? Ada Adam. Kita mesti Yusof kan? Corporal Yusof. Kedek je ke bawah. Tak payahlah nak berpangkat-pangkat kat sini. Ni sekarang, tempat ni tempat kita kerja sama-sama. Guru, aku harap yang ni lebih bagus daripada yang tu. So, sini jap. Apa dia? Budak 999ers yang dari kontak kau. Naila? Kau buat apa dengan dia? Aku nak jumpa dia. Kau jangan beritahu aku sekarang ni yang kau nak dia kerja dengan kita. Umar, aku rasa tak payah Umar tolonglah. Aku ikut nanti. Kau cakap dengan aku, kau dah tak ada apa-apa lagi dengan dia kan? Kita perlukan dia. Dia ada apa yang kita nak. Engkau tu nak kena kawal diri kau. Aduh, kau ni. Syabas. Yang ni ada bakat. Banyak bakat. Sangat apa? Tampar kau kan? Dah, kita gerak sekarang. Pelik tempat ni. Aku lebih suka Tropicana. Dia yang pilih tempat ni. Kau nak sangat jumpa dia? Maksud kau, ini kawasannya? Vital. Setiap lelaki ada istananya. Kau bawa senjata? Dalam kota ni, kita harus berhati-hati. Tak boleh percaya orang membabi buta. Masuklah. Kau jaga kat luar.
Biar aku perkenalkan. Susah nak jumpa kau. Kalau boleh jumpa, nanti kau tak fikir aku sehebat yang kau sangka. Aku yang kenalkan kamu berdua. Takkan aku tak ada tempat duduk? Maafkan aku. Sudah lama aku tak bertemu dengan wanita yang ternama. Wira perang, tapi bukan jenis yang dihargai. Ada pertalian dengan semua, tapi bukan dengan orang Inggris. Semua orang tahu aku benci orang Inggris. Dan 2 kali kau jadi pembelot dengan Jepun. Lepas tu dengan komunis. Sekarang dengan kumpulan haram pula. Impressive. A real wanted man. Aku akan tolong orang yang hargai khidmatku. Percayalah, aku memang hargai apa yang kau telah lakukan untuk aku. Tapi, apa agak kemuncaknya yang akan buat kau belot pada aku? Perlukah kau cakap macam tu? Ini sepatutnya perbincangan peribadi. Keadilan. Ini bukan soal uang. Orang aku mahukan lebih dari duit. Tapi buat masa sekarang, kita semua sama. Kalau setaraf, aku tak ada sebab hianat kau. Aku pun dengar kau ada kumpulan sendiri, naga. Patutkah aku bimbang tentang naga? Aku sendiri itu bukan naga. Dengan orang-orang yang sama pemikiran dengan aku. Orang-orang yang mempunyai kemahiran yang istimewa dan pengalaman yang dalam. Keadilan, itu yang kau mahukan. Kesaksamaan dan pakatan dengan naga. Selepas aku hapuskan Dark Horse. Kalau Dark Horse dah dihapuskan, apa kena mengena lagi kau atau naga untuk aku? Kerajaan Inggris. Kerja kau. Apa yang kau nak buat dengan dia? Aku akan serahkan dia kepada kau sebagai tanda hormat atas sepakatan kita. Tapi hanya selepas urusanku selesai dengannya. Aku setuju atas sepakatan ini. Keadilan. Wanita zaman ini, kita hanya mampu idamkan lelaki yang berfikiran terbuka. Hello, 999. What's your emergency? 你确定的地址吗？天美号码也行。没关系，是怎么着火的？公章是在结尾的服装公章吗？Ada. என்ன தேவை? Driver எப்படி இருக்காருன்னு கொஞ்சம் சொல்லுங்க. அப்புறம் காரோட டீட்டெயில் சொல்லுங்க. Laporan diterima. Sedang ada pasukan mundur. Dispatch， 请各单位在务支持一张，接到巡逻交接出警员指引。
datang sini sebab kereta yang kena curi ke? Tak lah. Tak, sebenarnya aku datang... Kami ada perkara nak bincang dengan kau. Kalau pasal engkau dan aku, dah tak ada apa-apa yang perlu dibincangkan. Ini kerja polis. Polis? Baiklah. Aku nak pergi rehat kejap. Kalau nak, kau berdua boleh ikut aku. Aku dah cakap aku dengar bawah lah, Papi. Ma. Help! I need to raise my hand, but look. Yes, please, just take it off for a moment, please. If you do anything stupid, I'll shoot you in the leg. I've been doing a lot of thinking, but I don't want to die. I want to help. Thank you so much. It's so much better. It's infected. Kau buat masalah. Kau selesaikan.
Jangan sampai ada orang nampak. Tak ada peluang kedua. Ella, ni Adam, baru habis akademi. Muda lagi. Cukup lengkap. Ada yang bijak, ada yang kuat. Sekarang ada yang cantik jelita. Jadi, kau seorang yang lembab lah. Sayang. Mesti ada seorang macam gitu dalam setiap kumpulan. Jangan pandang rendah pada wanita. Lelaki boleh melutut di kaki wanita. Dah, sudah. Muru, engkau ada tak bilik dekat atas yang kita boleh gunakan? Ikut aku. Tu, kau kat atas tu. Bilik ni sekarang, bilik operasi kita untuk buat risikan. Skuad gerhana. Naila, kau akan intip semua talian telefon dan dengar panggilan mereka. Kalau ada sesiapa tanya, cakap kau seorang pelayan dan kau sewa bilik ni untuk pelanggan kau. Boleh. Tak susah. Aku memang teringin nak pakai macam mereka. Bagus. Korang dua, kerja dekat bawah. Gunting rambut. Dengarkan perbualan pelanggan-pelanggan korang. Buat apa? Aku bawa teksi. Salah seorang daripada kita kena sentiasa bergerak. Lagipun, aku kena buat laporan kepada kapten. Kita pun kena luaskan risikan kita. Omar, kita nak buat risikan atau nak pergi perang? Memang kita dalam berperang. Kalau mereka dapat tahu pasal kita, mereka akan hapuskan kita. Senjata-senjata itu semua untuk lindungi nyawa kita. Gunakan hanya untuk pertahankan diri. Tapi, kalau ada peluang untuk sasaran tertentu, kita hapuskan mereka. Kita diberikan kebenaran. Hanya aku seorang aja yang ada kuasa untuk beri arahan. Faham? Yalah. Sekarang, kita nak kena siasat siapa yang culik Johnson, kat mana diorang simpan dia, dan siapa yang bunuh Cobra. Aku telefon sekarang. Kau punya betul lah. Pergi. Sini, jom. Kau siapa? Jangan tembak, tuan.
Saya pemandu teksi. Saya tolong. Saya pekerja buruh. Buruh nak bersara dah, jadi saya kerja dengan dia. Bagus. Ini sebagai amaran Muru. Dalam kawasan selamat, semua kegiatan haram tak dibenarkan. Jangan cuba berani buat lagi.要查看一下目录吗？暂时不要，我们先定在黑社会吧。 Ambulans dalam perjalanan. Saya cakap tadi, dia boleh dengar suara kamu. Okey. Eh, 有人找上门来了。他们好像要打架嘞。 Selalunya mereka tak buat upacara pengukuhan ni depan orang ramai macam ni. Bukan waktu malam.哎呦，原来你们喜欢在深夜里搞送终啊！对，忘记拜拜。哎呀，蛇仔太可惜了，你们应该小心点吧。啊，我们是讲规矩的，是你杀了老头子。哎，话可别乱说啊！我怎么觉得可惜？他的死与我无关。师党现在改头换面了，比一剑更难告。也不只是那几头蛇嘛，没有腿跑不快啊。战争已经不一样了，我知道你跟老头子的交易。你知道吗？赚钱比你们打打杀杀来得好。我们出来混的，怎么讨口饭吃？你的老头子也明白这个道理。我不是老头子，难道你不知道站在你面前是谁吗？去埋掉你那个无头蛇，要不然尸体发臭啊！走，这场戏啊，唱完了，到你了。说什么？ 说过的话吗？哎 ，police！ Telefon HQ. Kita perlukan bantuan. Buat apa di sini? Lebih banyak ambulans. Pergi! Berhenti. Mak. Dah, Adam. Jaga kedai. Jangan sampai orang nampak. Apa tu, Cik? Cik, tak bisa, Cik. Dia penuh, Cik. Tengok kepala budak ni dah berani nak tolonglah. Dia bukan mangsa tembak, Cik. Tapi ini kecemasan. Tolonglah Cik buat macam ni. Kesianlah si kamu nak tolonglah Cik.
Tolong anak aku. Muru, taksi. Mari, cepat. Nanda. Patut bunuh je dia. Aku ingat kau dah uruskan dengan polis. Udah, sepatutnya dia orang tengok dari jauh. Ini kerja flying squad. Aksa dah colek Mak Saleh tu. Sekarang kita kena bergantung pada naga. Hantu ke ni? Kau nasib baik masih hidup. Berapa? Buat apa? Potong kepala Viper. Kalau kau nak aku lakukan, harganya lebih dari yang biasa. Berapa je? Aku bayar. Aku dah agak kita tak sepatutnya lipatkan Muru. Kalau kita tak ada tadi, mestilah kita teruk. Kita kena teruskan cerita kita. Muru dah kasih kita kerja. Kita perlukan kerja tu. Muru. Nanda macam mana? Nanda. Anak aku dah mati. Sekarang satu-satunya anak aku dah tak ada. Muru. Tak apa. Dia perlukan masa. Tak ada apa lagi kita boleh buat. Kau tahu tak? Kau, aku, kita ni berbeza. Umar, untuk aku, perang dah tamat tahun 43 bila kita disuruh menyerah. Tapi kau, berperang untuk kau memang takkan pernah tamat. Tak kira dah berapa ramai orang terkorban, berapa ramai orang terseksa pun, semua tu tak penting untuk kau, Penua. Apa yang penting untuk kau adalah matlamat kau ni.